Tuang. Okay, mana? So kat sini inilah special guys, okay, sate. Okey. Okey. Ini sate. Tak nampak situ. Puyo. Besar, geng, besar. Tengok apa John? Tengok apa? YouTube. Tengok. Awik ni minta channel YouTube Abang Champion. Dia nak tengok. Nombor pun dia nak. Ha? Nombor? Nombor pun dia nak? Lebih-lebih kan? Bukan biasa-biasa. Orang pun tak sah kan? Saya nak makan. Baru famous sikit. Saya nak makan. Orang pun tak sah.